Kelantan cukup dikenali dengan hasil kerja seni dan kraf tangan, antaranya wau, batik serta barangan perhiasan yang berunsurkan perak. Bagi peminat wau, Galeri Paksa PE & Sons adalah destinasi wajib untuk dilawati. Galeri ini menempatkan sebahagian hasil karya seni beliau. Legasi Paksa PE kini diteruskan oleh anak bongsunya, Wan Anwar. Selain pameran, di sini juga terdapat wau yang dijual bermula dari harga RM100 sehingga RM5,000 bergantung kepada permintaan pelanggan. Antara wau yang dihasilkan adalah wau bulan, wau kucing, wau puyuh, wau jalur budi dan wau merak. KB Permai merupakan pusat kraf tangan perak yang tidak asing lagi di Kelantan. Ditubuhkan pada tahun 1985 oleh Allahyarham Tuan Haji Abdul Manan bin Haji Yaakob atau lebih dikenali sebagai Pok Teh. Pok Teh juga telah diiktirafkan sebagai adi guru kraf perak oleh Perbadanan Kemajuan Kraf Tangan Malaysia. Hasil karya beliau pernah terpilih untuk dipasarkan di gedung membeli belah ternama Harrods di London. Seni tekstil batik cukup sinonim dengan negeri-negeri di bahagian pantai timur Malaysia, iaitu Kelantan, Terengganu dan Pahang. Batik Malaysia banyak menggunakan motif flora dan rekaan geometri dan coraknya lebih besar serta lebih ringkas. Warna-warna yang digunakan dalam batik Malaysia juga lebih cerah berbanding batik Jawa. Seni batik Malaysia telah berjaya menembusi pasaran fesyen antarabangsa.